selamat sejahtera bertemu kembali dalam channel Cikgu Ong. So, hari ini Cikgu akan teruskan bersama anda bagi Sains Tingkatan 1, Bab 3, Koordinasi dan Gerak Balas. So, hari ni kita akan bincangkan bagi praktis sumatif 3, boleh rujuk buku teks muka surat 85 hingga 87. So, rakaman ni untuk murid yang tidak dapat hadir ke sekolah ataupun untuk ulang kaji dan cikgu dah sediakan dalam bahasa Melayu dan juga bahasa Cina untuk membantu murid yang sangat lemah dalam bahasa Melayu. Ok, jom kita teruskan kepada soalan pertama. Bagaimanakah tumbuhan dapat mengekalkan kawalan homeostasis? Okay, ini yani untuk tumbuhan. So contoh jawapannya melalui proses transpirasi. Okay. proses transpirasi yang membantu tumbuhan menyerap dan mengangkut air serta mineral dari tanah ke seluruh bahagian tumbuhan bagi menggantikan air yang telah hilang ke persekitaran daripada daun. So, air hilang daripada daun ini secara penyejatan berupaya membantu menyejutkan tumbuhan pada hari panas. So pentingnya proses transpirasi untuk tumbuh tumbuhan. Kita teruskan kepada soalan dua. Bagaimanakah badan kita bergerak balas kepada perubahan suhu apabila kita memasuki bilik yang sangat sejuk? Ha, masuk bilik yang sangat sejuk. Okey, boleh nampak di sini ada lima Okey, lima gerak balas. Yang pertama, salur darah mengecut untuk mengurangkan pembebasan haba ke persekitaran. Okay, yang kedua, bulu roma menegak. Okey, bulu roma. kita okay, lihat pada gambar raja ini ada tangan kan? So, bulu yang halus pada tangan tu adalah bulu roma menegak untuk memerangkap lapisan udara yang lebih tebal bagi menghalang kehilangan haba daripada badan ke persekitaran. Yang ketiga, kita akan kurang berpeluh. Ha, bagi mengurangkan haba dibebaskan melalui penyejatan. Yang keempat, otot rangka mengecut dan mengendur secara aktif menyebabkan seseorang menggigil. Ha, menggigil bagi meningkatkan suhu badan. Dan yang terakhir, pada masa yang sama, hormon tertentu dirembeskan. Seuntuk so, meningkatkan metabolisme badan. Ha, semua ni berlaku apabila kita masuk bilik yang sangat sejuk. Kita teruskan soalan tiga. Apakah peranan salur darah dalam meningkatkan kehilangan haba? Salur darah nak buat apa? Supaya hilang haba. Okey, dengan cepat. Okay, so salur darah akan mengembang, mengembang untuk membolehkan lebih banyak darah mendekati kulit ha, supaya melepaskan lebih banyak haba ke persekitaran. Okay, so salur darahnya mengem, mengembang. Lihat dalam rambar raja, saluh darah mengembang. Akibatnya kan lebih darah mendekati kulit. Jadi muka orang tu nampaknya lebih merah. Soalan empat. Apakah kelebihan mempunyai suhu badan yang tetap? Okay, seperti yang kita sedia maklum, manusia mempunyai suhu badan yang tetap iaitu pada 37 darjah Celsius. Mengapa? Okay. Uh, ini untuk membolehkan enzim berfungsi secara optimum pada suhu 37 darjah Celsius untuk mengawal semua tindak balas kimia dalam sel hidup ha, enzim. So dalam badan kita ada enzim yang berfungsi mengawal tindak balas kimia tertentu. So pentingnya suhu yang tetap. Soalan seterusnya, soalan lima. Ketika bersenam, badan banyak kehilangan air. Okay. Mengapakah seseorang yang bersenam perlu minum air sebelum dia berasa dahaga? Okay. Dapat jawapannya? Sebaban so, banyak, banyak kehilangan air apabila berpeluh. Oleh itu, kita perlu minum air untuk menggantikan air yang telah hilang melalui penyejatan ketika berpeluh. Soalan 6. Mengapakah muka kita kelihatan merah selepas melakukan senaman kecergasan dan kelihatan pucat apabila berasa sejuk? Okey, ini memang berlaku dan pernah tak anda fikir mengapa? Okay, jawapannya, selepas melakukan senaman cergas, suhu badan kita menaik. Okay, bila suhu badan menaik, salur darah mengembang okay, untuk membolehkan lebih banyak darah mendekati kulit supaya melepaskan tenaga haba. Oleh itu, muka kelihatan merah. Sebaliknya, Suhu badan kita menurun apabila sejuk okay. Suhu badan turun jadi salur darah mengecut Untuk membolehkan lebih banyak darah menjauhi kulit Supaya mengurangkan pelepasan tenaga haba Oleh itu muka kelihatan pucat Okay next soalan 7 Graf menunjukkan kuantiti peluh dan air kencing berubah dengan suhu Ok dalam graf boleh nampak kan, di barang paksi X 2 adalah suhu, yang paksi Y adalah kuantiti air kencing ataupun hasil peluh. Jadi soalan A, apakah yang berlaku kepada kuantiti peluh apabila suhu bertambah? Dan minta uh, anda terangkan sebab hal ini berlaku. Okay, kita lihat pada raja. Okay, kita lihat uh, raja sini, okay, suhu. Bila suhu bertambah, dari kiri ke kanan kan bertambah. Kuantiti peluh. Nampak lengkung yang peluh tu semakin meningkat. Okay. Jadi jawapannya. Kuantiti peluh akan bertambah. Untuk mencegah suhu darah daripada meningkat. Ha, pentingnya ini. So, air peluh yang dirembes oleh kelenjar peluh dapat menyerap haba pendam yang tinggi dan terbebas ke persekitaran apabila air peluh menyejat. Dan penyejatan ini menyebabkan suhu badan menurun dan kembali ke aras normal. Okey. Itu yang jawapan soalan A. Kita teruskan kepada soalan B. Apakah yang berlaku kepada kuantiti air kencing? Ha, kali ini kita lihat kuantiti air kencing apabila suhu bertambah. Terangkan sebab hal ini berlaku. Okey, Daripada graf, dah jelas nampak suhu bertambah kan dari kosong ke 35, kuantiti air kencingnya akan berkurang. Okay. So, jawapannya kuantiti air kencing berkurang. So, kerana air lebih banyak diserap semula ke dalam darah bagi mengimbangi air yang banyak hilang melalui perpeluhan. So, otak akan merembeskan sejenis hormon Agar ginja mengurangkan penghasilan air kepada air kencing sebab tu kuantiti air kencing akan berkurang apabila suhu bertambah okey soalan seterusnya minta dah kaitkan hubungan kedua-dua sebab dalam jawapan tadi jawapan A dan B okey so jawapannya lihat di sini suhu batang bertambah so quantity turut bertambah untuk menurunkan suhu badan melalui penyejatan. Okay. Kuantiti air kencing pula berkurang kerana kuantiti air dalam darah telah berkurang disebabkan oleh perpeluhan. So, maka kuantiti air kencing yang dihasilkan di ginja menjadi sedikit dan lebih pekat. Ha, ini adalah hubungannya. Okey, soalan lapan karo duduk di rumah dan diberi kuantiti makanan dan minuman yang sama untuk 3 hari. Jadi kuantiti air kencing yang terhasil dikumpulkan dan disukat. Jadual menunjukkan kuantiti air kencing. Hari pertama 1900 ml, hari kedua 500 ml, hari ketiga 850 ml. Jadi soalannya Mengapakah kita perlu memastikan kuantiti makanan dan minuman yang sama pada ketiga-tiga hari itu? Kenapa tiga-tiga hari mesti bagi kuantiti yang sama? Sebab kita nak ukur kuantiti air kencing kan? Jadi jawapannya adalah kuantiti makanan dan minuman adalah pemboleh ubah yang dimalahkan. So maka perlu dipastikan sama pada ketiga-tiga hari itu. Okay, soalan B. Hari yang manakah Cairo melakukan aktiviti yang paling cergas? Berikan alasan anda. Okay. Di sini diberikan sedikit panduan. Okay. Panduan jawapan. Kaitkan dengan kuantiti air kencing yang dihasilkan. Okay. Cuba anda fikir. Kalau melakukan aktiviti yang paling cergas. Okay, adakah kuantiti air kencingnya lebih banyak atau kurang? Okay. Itu adalah panduan jawapannya. So, contoh jawapannya adalah hari yang kedua sebab kuantiti air kencing paling kurang. So, apabila melakukan aktiviti cergas, suhu bertambah okay, dan air dalam badan hilang dalam bentuk peluh. Otak akan merembeskan sejenis hormon supaya ginjal mengurangkan penghasilan air kencing. Okey, saya teruskan lagi. Soalan sembilan. Mengapakah memakai beberapa lapisan kain nipis lebih baik daripada satu lapisan kain tebal untuk mengekalkan suhu badan? Okay. Bahagian badan yang manakah mempunyai fungsi yang sama dengan beberapa lapisan kain itu? Pernah tak anda cuba pakai beberapa lapisan kain nipis yang kata lebih baik daripada satu lapisan kain tebal? Okay. Okay. Sebabnya, Udara di antara setiap lapisan kain dia akan memerangkap lebih banyak haba. Jadi yang bahagian badan yang fungsi yang sama adalah bulu roma, okay? Bulu roma yang menegak berfungsi sama dengan beberapa lapisan kain nipis ini, iaitu memerangkap haba. Itulah fungsi dia. Soalan sepuluh. Pernyataan di bawah menunjukkan satu hipotesis. Okay, hipotesisnya berbunyi, tumbuhan mengawal atau kandungan air melalui stoma. Jadi soalannya minta anda reka cipta satu eksperimen untuk membuktikan hipotesis di atas. Soalannya bagaimana hal ini berlaku dan laporan itu mestilah mengandungi pernyataan masalah, hipotesis, tujuan eksperimen, pemboleh ubah, bahan dan radas serta prosedur. Okey, ada 6. Okay, yang ni panjang sikit ya, sebab kita nak reka bentuk uh, satu eksperimen. Okey, kita ada yang pertama, pernyataan masalah. Okey, pernyataan masalah biasa tanda soalan. So, adakah stoma mengawal atau kandungan air dalam tumbuhan? Yang kedua, hipotesis. Ha, ikut yang soalan bagi. Tumbuhan mengawal atau kandungan air melalui stoma. Itu hipotesisnya. Tujuan eksperimennya dah buat apa? Untuk menyiasat fungsi stoma mengawal atau kandungan air pada tumbuhan. Kalau tujuan dia mesti mula dengan menyiasat sesuatu untuk uh, membuat sesuatu. Okay. Yang keempat, pemboleh ubah. Okay. Di sini anda perlu tahu pemboleh ubah ada tiga. Okay. Kita mulakan yang pertama, dimalakan. Yang kita malakan di sini adalah tumbuhan yang sama jenis. Kita akan guna yang sama jenis. Yang dimanipulasikan, Okey, pokok yang daunnya disapu dengan vaselin dan pokok yang daunnya tidak disapu dengan vaselin. Okey, ada dua, satu sapu, satu lagi tak sapu. Pemboli ubah bergerak balas, Okey, kita akan lihat pokok itu layu ataupun tidak layu. Okey, seterusnya untuk yang kelima, bahan dan radas, kita perlukan dua pokok dalam pasu dan vaselin. Yang keenam, prosedur. Kita terangkan langkah-langkah untuk menjalankan eksperimen ini. Yang pertama, ambil dua pokok dalam pasu yang sama jenis. Yang kedua, daun bagi pokok A disapu vaselin. Manakala daun bagi pokok B dibiarkan seperti biasa. Jadi pokok B jangan sapu, tidak perlu sapu vaselin. Ketiga, Kedua-dua pokok kemudiannya dibiarkan selama dua hari di bawah cahaya matahari. Yang keempat akan rekodkan pemerhatian ke atas keadaan pokok selama dua hari. Dan yang seterusnya kita akan berikan penjadualan data yang memberikan hubungan antara pemboleh ubah dimanipulasikan iaitu pokok disapu vaselin sama ada ya atau tidak dan bahagi-bahagian pemboleh ubah bergerak balas pokok layu atau tidak, tidak perlu diisi jawapan. Sebab soalan minta anda reka cipta, reka cipta maksudnya belum jalankan lagi. Okay, jadi jawapan sampai sini sahaja. Okay, soalan seterusnya, soalan 11. Pernyataan di bawah menunjukkan fungsi kulit. Kulit merupakan organ perkumuhan, organ pelindungan kepada organ-organ lain dan organ yang mengawal atau suhu badan. So pada pendapat anda, adakah pernyataan itu benar? Berikan alasan anda. So anda perlu bagi tahu benar ataupun palsu. Lepas tu berikan alasan. So jawapannya pernyataan itu benar. Dan kita terangkan dari segi tiga jenis organ tu. Yang pertama sebagai organ perkumuhan kulit mengeluarkan peluh. Yang kedua sebagai organ perlindungan kulit melindungi jantung, ginjal dan organ-organ lain dalam badan Sebagai organ yang mengawal atau suhu badan, kulit mempunyai bulu roma, salur darah, kelenjar peluh yang terlibat dalam kawal atau suhu badan. Okay, kita lihat kepada soalan terakhir, soalan 12. Pernyataan di bawah menunjukkan satu hipotesis. Air kencing yang dihasilkan adalah banyak apabila kita banyak meminum air berbanding dengan air kencing yang dihasilkan apabila kita kurang meminum air. So, soalan ini sama macam soalan 10 tadi, iaitu mereka cipta satu eksperimen untuk membuktikan hipotesis di atas. Sebagaimana hal ini berlaku? Laporan itu mestilah mengandungi penyataan masalah, hipotesis, tujuan eksperimen, pemboleh ubah, bahan dan radas serta prosedur. Kita lihat contoh jawapannya. Yang pertama, pernyataan masalah. Adakah penghasilan air kencing adalah banyak apabila meminum banyak air? Jangan lupa tanda soal. Yang kedua, hipotesis. Ambil daripada soalan sahaja, penghasilan air kencing lebih banyak apabila meminum banyak air berbanding dengan meminum kurang air. Yang ketiga, tujuan eksperimen. Okay. Untuk menyiasat penghasilan air kencing apabila meminum banyak air ataupun kurang air. Itu tujuannya yang seterusnya nak tentukan pemboleh ubah. Seperti biasa ada tiga pemboleh ubah. Yang dimalakan ialah suhu sekitar yang sama dan kita gunakan murid yang sama. Pemboleh ubah dimanipulasikan kuantiti minuman yang berbeza untuk satu hari. Yang bergerak balas pula kuantiti air kencingnya yang terhasil dikumpulkan dan disukat. Yang kelima bahan dan radas. Kita hanya gunakan air dan silinder penyukat. Dan seterusnya prosedurnya. Yang pertama, seorang murid diberi kuantiti minuman yang berbeza selama sehari. Kedua, kumpulkan dan catatkan kuantiti air kencing yang dihasilkan. Okey, yang terakhir adalah untuk penjadualan data, hubungan antara pemboleh ubah dimanipulasikan dan pemboleh ubah bergerak balas. Dan kita hanya isikan kuantiti minuman untuk yang dimanipulasikan dan untuk bergerak balas kita biarkan kosong. Okey, so sampai sini saja jawapannya untuk soalan 12. Okey, sekian sahaja perkongsian cikgu pada hari ini. Sekiranya video ini membawa manfaat untuk anda, suria tetapkan like, boleh share barakan dan subscribe channel cikgu. So, terima kasih. Jumpa lagi. Bye-bye.